3, 5. 6. 1, 5, 2, 3. 11. 4, 9, 6, 3. 22. 9, 9, minus 5, minus 3. 8. 2, 6, 9, minus 7. 8. 5, 2, 8, minus 5. 10. 6, 1, 8, minus 5. 10. 2, 8, 4, minus 3. 11. 3, 7, 5, 2. 17. 4, 7, 5, minus 6. 10. 11, 2, 6, 3. 22. 8, minus 6, 2, 6. 10. 4, 9, 1, 6. 20. 8, 5, minus 3, 2. 12. 4, 6, 5, 3. 18. Very good.